Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini cikgu akan terangkan sebuah topik yang bertajuk Cyber Security Awareness and Discipline. Pertama sekali, cikgu nak kenalkan diri cikgu. Nama cikgu adalah Teknologis Syarul Effendi bin Abdul Rahman. Cikgu mengajar di MRSM Tun Ghazali Syafiee Kuala Lipis. Cikgu juga dibantu oleh beberapa cikgu ia akan membantu cikgu untuk menjawab soalan-soalan yang diutarakan oleh pelajar-pelajar di bahagian ruangan chatting ataupun komen. Okay, jadi pelajar-pelajar jangan malu untuk bertanya soalan ya. Okay, nama-nama cikgu yang akan membantu cikgu adalah Cikgu Zamzana binti Yatiman daripada MRSM Johor Bahru, Cikgu Abdullah Syuhaimi bin Rozlan daripada bahagian pendidikan menengah marah, dan juga Cikgu Aizuna binti Othman okay, dari MRSM Tumpat. Okay, pertama sekali, kita pergi ke slide yang pertama. Okay, untuk slide yang bahagian ini, Cikgu akan terangkan tentang pengenalan kepada Cyber Security Awareness and Discipline. Okey, pertama sekali kita lihat definisi computer security atau keselamatan komputer. By definition, computer security is the protection of computer system and network from information disclosure, theft of or damage to their hardware, software, electronic data as well as from the disruption of the service they provide. Dalam kata mudahnya, keselamatan komputer adalah mekanisme pelindungan uh, oleh sistem komputer daripada apa-apa saja jenis uh, pencerobohan luar, uh, kecurian data atau kerosakan yang dilakukan oleh orang luar ataupun kita panggil dia sebagai hacker atau penceroboh sama ada dari segi hardware, software, dari segi data ataupun dari segi gangguan servis yang komputer itu boleh uh, sediakan. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan vulnerability in computer security? Okey, pelajar, maksud vulnerability adalah kelemahan. Ingatnya, computer security ataupun keselamatan komputer, walaupun diletakkan dengan pelbagai jenis-jenis uh, uh, keselamatan komputer, tetap akan ada kelemahan. Okey, sebab tidak ada sistem komputer di dunia ini yang tidak ada kelemahan. Okey, begitu juga dengan sistem komputer yang kita gunakan sekarang. Okey. Okey, pertama sekali cikgu akan terangkan apakah yang dimasukkan dengan definisi kelemahan di dalam sistem komputer. Okey, by definition, okey, computer system vulnerability is a flaw or weakness in a system or network that could be exploited to cause damage or allow an attacker to manipulate the system in some way. Dalam masa mudahnya, uh, kelemahan dalam sistem komputer adalah uh, dari segi uh, kecatatan atau kelemahan daripada sistem itu daripada menangkis serangan daripada uh, peceroboh ataupun attacker sama ada attacker itu untuk um, memanipulasi sistem yang mereka berjaya cuba dan mengakibatkan kerosakan. Okay? Jadi, macam cikgu katakan sebelum ini, tidak ada sistem yang um, boleh menahan apa-apa sahaja jenis pencerobohan. Okay, tidak ada sistem yang orang kata 100% uh, secure. Jadi, kita sebagai pengguna okay, kepada sistem-sistem atau software-software atau aplikasi yang kita gunakan, sama ada dalam komputer ataupun dalam handphone, kita uh, sebagai seorang pengguna, kita perlu ambil tahu bagaimana kita ingin meningkatkan keselamatan Uh, device atau laptop yang kita gunakan supaya tidak diexploit okay, atau tidak dimanipulasi oleh attacker ataupun hacker uh, daripada merosakkan sistem kita atau menceroboh masuk dalam handphone kita untuk mencuri data-data sulit yang sepatutnya hanya kita saja yang boleh tahu. Okey, kemudian cikgu akan terangkan beberapa jenis ah uh, Contoh, okay, tipikal apabila, apabila sesebuah sistem uh, mempunyai kelemahan lah ataupun kita panggil dia vulnerabilities. Okay. Contoh yang pertama adalah hidden backdoor program ataupun program yang tersorok uh, di dalam komputer tanpa pengetahuan kita. Okay. Apa yang dimasukkan dengan hidden backdoor program? Okay. Program uh, hidden backdoor ni Program yang jenis ini selalunya dia akan dimasukkan dalam komputer pengguna, dalam komputer pelajar, dalam smartphone pelajar, tanpa pengetahuan pelajar itu sendiri. Okay, selalunya program-program uh, yang jenis ini dimasukkan dalam smartphone kita, dalam laptop kita, da, da, uh, tanpa pengetahuan kita dengan cara-cara tertentu. Cara-cara yang paling tipikal sekali, apabila pelajar cuba untuk uh, download software, apps, uh, installer di dalam uh, komputer kita atau smartphone kita tak, tanpa kita ketahui uh, adakah uh, virus ata ataupun apakah adakah software ataupun adakah aplikasi yang kita download tu adalah daripada laman web yang betul okey selalunya kalau kita download software ataupun apps uh, kita boleh download daripada app store daripada Microsoft Store dan sebagainya. Tetapi kalau pelajar cuba download software itu daripada sumber-sumber yang tidak diketahui, uh, hacker ataupun peceroboh, dia akan selalunya akan gunakan software asal. Okay. Kemudian dia akan masukkan sejenis software hidden, okay. hidden background program supaya apabila pelajar uh, cuba install apps atau software itu dalam komputer atau dalam smartphone, Uh, backdoor program ini pun juga akan dimasukkan sekali dengan bersama-sama dengan software asal yang pelajar download daripada sumber-sumber yang tidak di, uh, tidak boleh dipercayai. Jadi, pelajar-pelajar hati-hati ya apabila uh, memuat turun software daripada sumber-sumber yang tidak dipercayai sebab uh, ini adalah target utama untuk hacker-hacker ini atau penceroboh ini memasukkan program uh, backdoor. Okay supaya mereka mempunyai kebolehan untuk akses uh, laptop kita, smartphone kita tanpa pengetahuan kita melalui perantaran backdoor program ini. Itu adalah contoh yang pertama. Okay contoh yang kedua adalah account privilege atau kebolehan untuk kita mengakses sesuatu account. Okay contoh ini adalah apabila uh, pelajar menggunakan laptop. Kalau laptop tu jenis berkongsi, misal kata kalau pelajar berkongsi dengan adik ke, dengan abang dan sebagainya, selalunya dalam laptop tu kita ada dua ke tiga akaun yang berbeza supaya apabila kita nak menggunakan laptop yang sama, kita boleh gunakan akaun masing-masing supaya setiap orang tidak boleh memasuki atau mengakses file-file yang terdapat terdapat dalam akaun masing-masing. Jadi, daripada itu kita boleh Jagalah uh, privacy atau keselamatan atau uh, data yang terdapat dalam laptop lah. Okey, dalam laptop itu supaya pelajar-pelajar uh, tidak boleh akses data di dalam uh, file uh, abang abang atau adik pelajar sendiri ya. Ingat ya, uh, kita secara etikanya, kita tidak boleh mengakses data orang lain. Ha? Jadi, sebab itu, kalau kita berkongsi komputer, uh, uh, smartphone dan sebagainya, Encik galakkan pelajar untuk membuat beberapa akaun supaya akaun itu berasingan tidak boleh digunakan oleh orang yang bersama dan setiap akaun ini kalau boleh letaklah password atau kata kunci supaya um, tidak ada orang yang boleh masuk sewenang-wenangnya di dalam akaun itu. Okey, itu adalah contoh yang kedua. Okey, contoh ketiga adalah automated running of script without malware or virus check. Okey. Dia hampir sama macam contoh yang pertama tadi, uh, hidden backdoor program di mana Uh, pelajar cuba uh, install, memuat turun atau download software di dalam komputer. Tu. Tetapi, masa pelajar download uh, software atau memuat, memuat turun software itu, ada tak pelajar-pelajar scan uh, software atau aplikasi yang pelajar download itu? Kalau boleh, setiap kali pelajar download uh, software ke apps ke perisian dan sebagainya, cikgu-cikgu galakkan supaya pelajar untuk scan uh, program itu okay? supaya kalau dalam program tu ada virus uh, antivirus tu dia akan tolong checkkan ada tak backdoor program ke virus ke uh, malware ke yang terdapat dalam uh, software yang uh, pelajar cuma install jadi kalau antivirus tu dapat kesan ada backdoor program ataupun ada virus yang termasuk sekali dalam program yang pelajar cuma install jadi antivirus itu akan cuba Uh, sekat atau atau dia cuba hapuskan uh, virus jahat yang cuba masuk di dalam komputer kita. okay? itu adalah contoh yang ketiga. Contoh keempat adalah unknown security bug in the software. Ingat ya, software yang kita gunakan uh, selalunya ada juga kelemahan dia tersendiri. Maksudnya apabila software kita install tu uh, pembangun software bila dia buat software tu kadang-kadang software tu dia ada kelemahan yang tertentu. Ingat ya. Uh, tiada software yang di dalam dunia ni adalah perfect atau sempurna. Okay? Dia mesti ada kelemahan dia tersendiri sama ada dari segi fungsi-fungsi tertentu lah yang mungkin boleh dimasuki oleh hacker atau penceroboh. Misal kata kalau software tu tidak ada uh, fungsi untuk uh, letakkan password supaya user lain boleh tukar setting yang terdapat dalam smartphone pelajar jadi uh, uh, developer software atau pembangun software dia akan masuk uh, feature keselamatan itulah, okay? dia akan masukkan uh, password protection supaya tidak ada orang sewenang-wenangnya boleh tukar setting di dalam uh, software yang pelajar-pelajar gunakan, okay? Jadi ingat ya pelajar-pelajar uh, mesti sentiasa update atau uh, mengemas kini software-software yang pelajar uh, gunakan dalam uh, smartphone ataupun laptop. Yang paling penting bila pelajar Uh, nak kemas kini software-software yang perlu dikemas kini yang wajib dikemas kini oleh pelajar yang pertama adalah uh, antivirus software ingat ya pelajar bila pelajar sentiasa mengemas kini atau update security software uh, kata macam antivirus jadi apa-apa saja virus baru yang terdapat uh, dalam internet dan sebagainya boleh disekat daripada memasuki uh, komputer pelajar-pelajar sebab itulah ceguk cikgu galak galakkan pelajar-pelajar sentiasa update antivirus supaya virus-virus yang baru tidak dapat masuk di dalam komputer para pelajar ataupun dalam smartphone okey kemudian uh, software atau perisian yang paling penting juga untuk dia sentiasa dikemas kini adalah uh, pelajar punya operating system atau dalam bahasa uh, istilah teknikal dia adalah OS okey contoh-contoh OS okey contoh-contoh OS yang pelajar selalu guna kalau gunakan smartphone uh, contoh-contoh uh, ad, ni adalah macam Android, uh, iOS. Okay, itu adalah dua contoh utamalah kalau operating system yang di dalam smartphone. Kalau uh, gunakan uh, laptop, uh, yang paling utama kalau operating system ni adalah uh, Windows 10, Windows 11, Windows 7 dan sebagainya. Jadi, Windows-Windows ini atau operating operating system ni, pelajar kena sentiasa update atau kemas kini supaya uh, komputer ini sentiasa uh, terhindar daripada apa-apa sahaja serangan terhadap operating system itu dari segi hacking ke atau virus ke atau malware daripada memasuki komputer pelajar. Okay, jadi ingat ya, setiap kali uh, ada update baru sahaja, pelajar-pelajar diga digalakkan untuk update atau kemaskini software software ini supaya perisiko uh, untuk komputer pelajar atau handphone pelajar untuk diceroboh oleh hacker adalah lebih kurang. Okey, kemudian uh, contoh yang terakhir dalam slide ini adalah unencrypted data on network. Okey, maksudnya kalau pelajar-pelajar menggunakan software software yang bentuk berbentuk komunikasi, misal kata WhatsApp ke Telegram ke Zoom ke dan sebagainya, pastikan software software ini dia ada uh, yang fungsi encryption sebab kalau tanpa encryption mesej-mesej uh, yang pelajar hantar kepada orang lain apabila berkomunikasi mesej-mesej ini boleh dipintas kalau tidak di -encrypted. atau dalam bahasa mudah ini, dikunci. okey jadi pelajar-pelajar uh, kalau boleh carilah software-software yang ada encryption uh, feature atau fungsi uh, encryption supaya Data pelajar tu, data-data uh, pelajar dalam bentuk message komunikasi dan sebagainya tidak boleh dibaca oleh lebih uh, lebih dari uh, seorang lah maksudnya kalau pelajar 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 uh, bila hantar message tu kepada orang yang ingin dituju jadi uh, message itu tidak boleh dibaca oleh orang ketiga atau orang orang luar, okay? Dan hanya boleh dibaca oleh orang yang hanya Menerima mesej itu saja. Okay, jadi pastikan uh, pelajar menggunakan software yang ada encryption feature. Kalau untuk berkomunikasi, okay? Bisa kata kalau setakat yang kita gunakan uh, untuk mesej yang saya tahu uh, WhatsApp dia ada encryption feature, Telegram pun ada encryption feature. Okay? Jadi kedua-dua software ni setakat ini uh, dari segi fungsi uh, menghantar mesej dia adalah selamatlah sebab setiap data yang dihantar uh, adalah orang kata dikunci tidak boleh dibaca or, oleh orang luar. Okay, sama ada data itu melalui network dan melalui internet dan sebagainya tidak boleh dibaca or oleh orang luar kerana data-data atau mesej-mesej ini telah dikunci atau bahasa mudahnya encrypted. Okay, Jadi itu adalah contoh-contohnya. Okay, okay. jadi apakah serangan-serangan terkini dalam Uh, cyber security okay. jadi ada beberapa iaitu mobile uh, malware okay, web attacks business email compromise ataupun BEC, ransomware advanced persistent threat APT, uh, malvertising dan identity theft. Jadi kita akan lihat contoh-contoh serangan-serangan yang terkini pada 2022. Okay. Pertama sekali, tentang mobile malware Okey, kalau pelajar-pelajar lihat uh, di dalam slide cikgu, terdapat dua gambar di mana uh, dalam gambar ini adalah contoh-contoh software uh, malware yang terdapat banyak di internet atau dalam Play Store yang dimuat turun atau di-download oleh pengguna-pengguna. Jadi, apabila pelajar lihat software-software ini, cuba berhati-hati ya sebab software ini nampak macam genuine ataupun asli tetapi Uh, software software ini telah di telah diketahui oleh uh, okey uh, badan-badan uh, yang menjaga sistem keselamatan cyber. dia mengandungi fungsi-fungsi yang boleh menceroboh komputer pelajar. Okey jadi misal kata kalau dalam slide ini ada software Hydra, software Octo, software Corona Coronavirus Finder. Jadi software ni nampak macam genuine, nampak macam betul tetapi sebenarnya software ni adalah malware okey jadi malware ni secara definisi dia adalah uh, software software yang mempunyai fungsi yang tidak baiklah terhadap komputer yang dimasung key-nya okey misal kata kalau dalam uh, contoh gambar ini uh, coronavirus finder ni jadi software ni dia memerlukan uh, pengguna untuk memasukkan data-data seperti nama Aa, nombor kakredit, lokasi GPS dan sebagainya. Jadi software ni ataupun malware ini dia boleh tangkap atau boleh aa, cuba menceroboh aa, atau cuba mencuri data-data pengguna, pengguna dari segi lokasi, nama aa, nombor kakredit dan sebagainya. Jadi bar, aa, malware ni agak bahaya sebab dia boleh mencuri data-data data kita yang orang kata kalau tidak dibendung Nah, jadi dia akan menceroboh lah data-data kita yang lain dari segi nama nama Facebook ke atau dia akan mencuri data dari segi apa maklumat maklumat dalam akaun bank dan sebagainya. Jadi pelajar-pelajar cuba berhati-hati bila cuba memuat turun software daripada internet dan kalau boleh carilah software-software itu di dalam tempat yang orang kata yang lebih selamat. Misal kata dalam Google Play Store, dalam App Store dan sebagainya. Jangan download daripada sumber-sumber yang tidak boleh dipercayai sebab um, apa uh, software ini kadang-kadang dia akan me mengandungi malware yang dimasukkan oleh hacker atau peceroboh untuk mencuri data-data pelajar okey jadi cuba berhati-hati apa bila memuat turun software-software ini okey kemudian contoh-contoh yang kedua adalah web attack okey jadi kalau pelajar lihat gambar di dalam slide ini ini adalah dua contoh um, laman web yang telah diceroboh oleh hacker jadi hacker ni dia masuk uh, di dalam web tersebut dia akan cari file-file dalam web tersebut yang mengandungi kelemahan misal kata mungkin uh, dalam uh, website tu atau dalam webpage tu terdapat uh, password yang tidak ditukar oleh apa uh, website developer atau website admin jadi hacker-hacker ni dia boleh masuk terus dalam structure dalam website tu jadi dia akan tukar uh, apa semua elemen dia dalam website ini okey contohnya dalam contoh gambar ini okey hacker tu dia tukar daripada muka website tu dia tukar dengan meletakkan mesej-mesej yang tertentu lah untuk menunjukkan hacker ini berjaya uh, menawan atau berjaya menceroboh website ini jadi uh, apa yang perlu apabila pelajar membuat website, buat blog dan sebagainya Pelajar cuba letakkan password yang lebih susah uh, di, uh, apabila uh, untuk login ke dalam, ke dalam uh, blogspot ke website persendirian pelajar ke supaya hacker ni dia lebih sukar untuk uh, menceroboh dalam website-website uh, kita. Okey, misal kata website yang kita boleh gunakan untuk tujuan sendiri macam blogspot, uh, wordpress dan sebagainya. Okey, jadi pelajar perlu letak password yang lebih susah. Uh, supaya hacker mempunyai kesukaran untuk masuk ke dalam website tersebut. Okey, contoh yang ketiga adalah business email compromise. Okey, maksudnya okey, kalau contoh ini ya ini contoh uh, contoh ini lebih relevan kepada uh, sesiapa yang gunakan apa email di organisasi lah. Okey, jadi cara serangan ini di mana okey, apabila hacker tu dia mendapat satu email ee uh, email seorang pekerja dalam syarikat tertentu uh, hacker ni dia akan uh, orang kata dia akan menyamarlah sebagai salah seorang uh, employee atau pekerja di dalam syarikat tersebut kemudian dia akan hantarkan sebuah harga sebuah harga ni lebih kepada invoice lah invoice untuk uh, dokumen supaya mem membolehkan uh, pengguna dia boleh membuat pembayaran berdasarkan invoice tu. Jadi kalau invoice tu dihantar oleh orang yang luar daripada organisasi, kalau orang yang dalam organisasi tu dia cuba um, baca email tu dan dia dia percaya bahawa email tu adalah uh, rakan sekerja mereka sendiri, jadi uh, mereka akan uh, orang kata akan membuat pembayaran lah berdasarkan maklumat-maklumat dalam email yang sebenarnya bukan email yang betul tetapi email yang digunakan oleh penyamar ataupun hacker. Jadi, daripada situ uh, orang kata pembayaran secara tidak sah akan berlaku. Jadi, akan mengakibatkan kerugianlah sebab uh, pembayaran telah dibuat bukan kepada orang yang sebenar tetapi orang yang membuat penyambaran menggunakan email yang telah uh, orang kata compromise atau telah disalahguna oleh penyamar ataupun hacker. Okey? Okey, contoh yang seterusnya adalah ransomware. Ransomware adalah gabungan daripada ransom dengan software. Okey, ransom kalau pelajar ingin tahu, ransom maksudnya tebusan. Okey, software adalah software lah. Jadi secara mudahnya, ransomware adalah software yang meminta tebusan. Okey, maksudnya yang bagaimana? Okey. Mekanisma ransomware ini dia berlaku apabila uh, software ini dia berjaya memasuki komputer atau smartphone pelajar. Ya, software ni dia, dia secara automatik akan diprogram oleh hacker Dia akan uh, kunci semua fail-fail yang uh, dimiliki oleh pengguna ataupun pelajar-pelajar. Jadi, bila fail-fail ni telah dikunci, pelajar-pelajar bila cuba nak mengakses a uh, fail-fail ni, fail ni tidak boleh dibuka. Okay, sebab fail ini telah dikunci oleh ransomware ini. Jadi, cara bagaimana untuk membuka uh, balik fail yang telah dikunci oleh ransomware Pelajar-pelajar perlu membuat pembayaran. Okay? Pembayaran kepada hacker ini uh, melalui akaun akaun online dan sebagainya. Jadi, uh, hacker ini akan beri password kepa, uh, kepada uh, pengguna atau uh, mangsa yang terkena ransomware ini. Jadi, uh, dia daripada password tu pelajar akan cuba atau pengguna akan cuba masuk dalam ransomware. Jadi, ransomware ini akan tolong buka balik uh, apakah... Uh, file file telah dikunci tetapi selalunya kalau jenis uh, ransomware kalau pelajar terkena soft, uh, ransomware atau malware jenis ini uh, selalunya file pelajar akan dikunci selama-lamanya sebab uh, selalunya uh, hacker dia, dia tidak akan tinggalkan trace atau ataupun kesan dari segi nombor akaun dan sebagainya supaya mereka lebih suka dikesan jadi selalunya kalau pelajar pelajar-pelajar ah, atau apa, pengguna-pengguna uh, kalau yang terkena jenis software ransomware ni selalunya sof, um, file mereka akan hilang selama-lamanya. Okey, jadi pelajar-pelajar cuba berhati-hati ya kalau terjumpa atau terkena dengan ransomware. Jadi, untuk mengelakkan uh, data kita dirosakkan oleh ransomware atau virus-virus uh, atau malware-malware well yang seumpama dengan ni cikgu galakkan pelajar-pelajar untuk sentiasa backup file kita di tempat lain, simpan dalam cloud dan sebagainya dan sebagainya supaya kalau file kita terkena dengan ransomware, kita ada backup file yang kita boleh dapatkan semula. Okey, file kita tidak hilang selama-lamanya ha, dia keibatkan oleh kerosakan yang dibawa oleh ransomware ini. Okey. Kemudian, Advanced Persistent Threat, APT. Okay, selalunya, serangan yang jenis ni adalah bukan yang jenis individual. Okay? Tetapi serangan ni dia lebih tertutup, tertumpu kepada organisasi atau negara-negara lah. Bisa kata kalau uh, de dalam definisi APT, uh, APT ni adalah uh, sebuah badan yang di dibayar, okey, diupah untuk membuat serangan uh, serangan cyber kepada negara-negara tertentu atau organisasi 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 tertentu misal kata organisasi kerajaan dan sebagainya untuk melumpuhkan uh, organisasi, organisasi tersebut atau negara tersebut dari segi kemampuan uh, cyber lah kemampuan dari segi cyber kemampuan dari segi ekonomi dan sebagainya jadi kalau serangan daripada APT ni selalunya serangan berskala besar jadi um, kerajaan Malaysia uh, akan sentiasa memantau lah serangan-serangan daripada APT ni, sebab APT ni adalah uh, serangan berskala besar yang me boleh mengakibatkan sistem cyber atau sistem uh, ekonomi boleh lumpuh. Okay, sebab serangan ni selalunya dis, uh, membuat uh, serangan ni dibuat secara sistematik dan besar-besaran oleh uh, okay, oleh organisasi-organisasi tertentu lah okay, yang orang kata secara sistematik dia akan serang negara-negara yang menggunakan sistem komputer atau sistem keselamatan yang lemah okey dari dari, segi, dari segi cyber security dia okey kemudian contoh yang seterusnya okey malvertising okey malvertising ni adalah gabungan daripada uh, malware dan advertising ok, dia hampir sama dengan ransomware, cuma mekanisme dia dia lebih lebih kepada untuk mempedaya Pengguna, Okey, Kalau ransomware tadi, uh, dia lebih pada uh, malware yang terus masuk dalam komputer kita, dia kunci file-file kita, kemudian dia akan minta uh, uh, upah tebusan untuk membuka balik file kita. Tetapi dari uh, kalau contoh mal malvertising ini, okay, dia adalah uh, orang kata hacker akan cuba letak advertising yang meyakinkan, okay. Bila letak advertising misalnya kata okey dalam contoh dalam gambar ini dia kata uh, komputer pengguna atau komputer pelajar-pelajar terdapat virus. Jadi uh, advertising ini dia akan menggalakkan pengguna, -pengguna atau pelajar-pelajar cuba download uh, antivirus supaya antivirus ni uh, dia boleh tolong um, apa tolong scan, tolong buangkan antivirus yang terdapat dalam komputer pelajar. Tetapi di sebaliknya Malvertising ni adalah antara punca-punca um, virus boleh masuk dalam komputer pelajar sebab dia sebenarnya dia hanyalah uh, advertising yang orang kata tipu. Okey, ataupun tidak tidak genuine ataupun palsu. Jadi, bila pelajar dapat uh, advertising yang jenis-jenis ini cuba lihat betul-betul, cuba pastikan adakah dia adalah antivirus yang betul ke tidak ataupun ada adakah ada jenis betul atau tulen jadi pelajar selalu kena check jadi macam cikgu recommendkan tadi pelajar kalau boleh kalau nak install software app dan sebagainya cuba cari daripada sumber-sumber website atau sumber-sumber yang sah lah Misalkan macam Google Google Play Apple App Store dan sebagainya Okey, kemudian tentang identiti tif. Okey, jadi ingat ya, bila pelajar-pelajar menggunakan uh, Facebook ke uh, TikTok ke uh, dan apa-apa saja uh, media sosial, okey, sila pastikan bila pelajar gunakan uh, servis-servis ni, pastikan uh, identiti uh, sebenar pelajar-pelajar disorok ya, uh, masuk cikgu bila nak letak gambar letak detail-detail uh, yang orang kata yang sensitif, misalnya kata nama, alamat, nombor IC, uh, uh, apa uh, gambar tempat tinggal dan sebagainya. Kalau boleh uh, cuba sensitkan, okey, cuba sensitkan, cuba kaburkan supaya kalau uh, hacker yang lain cuba nak uh, orang kata nak masuk dalam akaun sosial uh, pelajar-pelajar mereka tidak dapat masuk dengan mudah sebab pelajar-pelajar uh, sudah cuba untuk sorokkan maklumat-maklumat penting misalnya kata macam nama nama penuh, nombor IC, alamat tempat tinggal dan sebagainya sebab ini adalah sumber utama hacker-hacker uh, cuba untuk dapatkan maklumat. Jadi pelajar-pelajar kalau boleh data-data penting macam cikgu katakan tadi nama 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 betul IC dan sebagainya kalau boleh jangan cuba tunjukkan di dalam uh, media sosial supaya orang kata uh, uh, masalah identititif ni atau masalah kecurian identiti ni tidak berlaku sebab dengan kita uh, mem memberitahu nama betul kita nama uh, nombor IC kita uh, maklumat uh, tempat tinggal kita dan sebagainya nanti orang akan gunakan maklumat yang kita ada tu dia akan uh, cuba menyamar sebagai orang lain menggunakan data yang kita ada. Jadi pelajar-pelajar sila berhati-hati ya sebab identitif uh, ni uh, pada dasarnya amat berlulas, berleluasa pada masa, uh, pada masa kini sebab pelajar-pelajar uh, akan uh, akan nampak okey orang akan sentiasa salah gunakan nama kita. Um, nombor IC kita, alamat tempat te, tempat tinggal kita untuk tujuan tujuannya tidak betul, okay? Jadi pelajar-pelajar uh, sentiasa berhati-hati dengan perkara-perkara ini, okay? Jadi kita akan masuk kepada topik yang seterusnya Cyber Security Awareness and Discipline yang di mana topik ini akan menerangkan tentang uh, kesedaran uh, kita apabila menggunakan ruang-ruang cyber. Dekat bahagian ini akan terdapat beberapa jenis serangan yang boleh dilakukan di alam cyber. Pertama sekali adalah serangan uh, mobile ataupun kita panggil mobile attack. Okay, mobile attack ini berlaku di mana? Okay, mobile attack selalunya berlaku apabila pengguna menggunakan apa-apa uh, saja mobile device seperti smartphone, tablet, laptop dan sebagainya. Okay. Jadi mobile attack ini berlaku apabila uh, hacker mampu mengakses peranti mudah alih pengguna untuk melakukan sesuatu yang tidak baik. Okay, ada beberapa aspek yang kita boleh lihat untuk uh, berlakunya mobile attack. Okay, pertama sekali adalah tentang jailbreaking and rooting. Why it is disaster? Okay, apakah itu jailbreaking and rooting uh, para pelajar? Okay, jailbreaking and rooting adalah proses di mana uh, pengguna mengubah suai operating system di dalam uh, mobile device masing-masing, terutama sekali uh, untuk uh, device uh, smartphone. Okay, seperti iOS dan Android. Okay, jailbreaking adalah proses uh, memecahkan limitasi ataupun limitation di dalam iOS dan rooting pula adalah proses membuang limitation ataupun uh, limitasi di dalam smartphone yang menggunakan Android. Mengapa dia akan memberi kesan yang buruk? Kerana okay apabila pelajar melakukan jailbreaking atau rooting um, di dalam smartphone masing-masing, dia akan membuka ruang uh, kepada hacker untuk memasuki uh, smartphone pelajar-pelajar dengan lebih mudah kerana uh, limitasi atau restriction di dalam operating operating system tersebut telah dibuang jadi menyebabkan apa-apa saja jenis software boleh dimasukkan di, di dalam smartphone pelajar-pelajar selain daripada menggunakan sumber uh, seperti di Apple Store ataupun Google Play jadi dengan menggunakan atau um, memasang atau melakukan proses jailbreaking ataupun routing, Uh, sistem keselamatan di dalam operating system uh, tidak dapat um, menghalang apa-apa sahaja software atau apps uh, third party ataupun kita panggil dia software luar daripada memas memasuki di dalam operating system kita. Jadi sebab itu pelajar-pelajar tidak digalakkan membuat jailbreaking atau rooting dengan melakukan modifikasi terhadap smartphone yang digunakan oleh pelajar, kerana uh, seperti yang cikgu katakan tadi, dia akan memudahkan hacker untuk uh, menghantar apa-apa uh, jenis uh, virus, uh, malware, uh, backdoor dan sebagainya dengan lebih mudah sebab operating system dia dibenarkan untuk menerima apa-apa saja uh, software dari apa-apa sumber selain daripada Apple Store ataupun Google Play. Okay, jadi, sebab itu tidak digalakkan menggunakan jailbreaking atau routing proses kepada smartphone. Walaupun uh, smartphone kita boleh menerima apa-apa saja software, tetapi tanpa uh, fitur keselamatan yang ada dalam uh, smartphone apabila pelajar melakukan jailbreaking dan routing, uh, virus akan lebih mudah masuk okay, uh, di dalam uh, smartphone pelajar. Okey, kedua adalah tentang penggunaan antivirus di dalam mobile device ataupun smartphone pelajar. Okey. Pelajar-pelajar sebenarnya digalakkan okey untuk memasukkan antivirus di dalam smartphone kerana uh, antivirus ini akan um, mewujudkan okey lapisan yang kedua, second layer of protection uh, di dalam smartphone pelajar-pelajar. Sebab itu antivirus digalakkan untuk dipasang atau Uh, di, dimasukkan dalam smartphone pelajar-pelajar supaya apabila pelajar-pelajar uh, handphone pelajar-pelajar dimasuki oleh virus ataupun apa-apa saja software malware antivirus ini mampu menghalang virus ini daripada memasuki uh, smartphone pelajar-pelajar dan uh, melakukan kerosakan lah, okay, kepada smartphone pelajar okay, jadi sebab itu digalakkan install antivirus untuk setiap peranti yang digunakan sama ada di smartphone, tablet, laptop dan sebagainya. Okey, supaya um, layer kedua protection ataupun perlindungan uh, lapisan kedua dapat diwujudkan selain pada perlindungan yang disediakan di dalam operating system. Okey, jadi bagaimana uh, hacker ataupun peceroboh mengawal smartphone para pelajar? Okey, kalau pelajar lihat di sebelah kiri, Uh, sebelah kiri adalah proses di mana uh, routing dilakukanlah okay, dengan memasukkan program-program atau coding-coding yang tertentu untuk membuka limitation atau restriction yang terdapat di dalam operating system. Okay, di sebelah kanan pula, pelajar-pelajar lihat adalah sebuah kamera yang dikawal uh, dari jarak jauh di mana hacker itu mampu mengakses uh, fungsi kamera uh, smartphone. Jadi, dengan cara ini hacker boleh melihat aa, muka pengguna ataupun aa, mangsa yang di mana aa, smartphone mereka telah diceroboh. Jadi de, oleh itu, jadi pelajar digalakkan, okay, untuk memasang antivirus dan mengelakkan aa, melakukan proses jailbreaking dan rooting di, di dalam smartphone tersebut. Okey pelajar, untuk serangan yang ketiga pula adalah serangan uh, tanpa wayar ataupun kita panggil sebagai wireless attack. Jadi terdapat beberapa elemen di dalam wireless attack. Okey, yang pertama sekali kita lihat persoalan. Why public Wi-Fi and free hotspot are dangerous. Okey, jadi pelajar-pelajar cuba lihat ya. Kenapa penggunaan uh, Wi-Fi umum ataupun public Wi-Fi dan hotspot uh, yang percuma ataupun free hotspot adalah merbahaya kerana se semua orang boleh menggunakan public wifi dan free hotspot tanpa uh, limitation ataupun uh, kekangan. Sebab uh, hotspot ataupun wifi yang jenis ini selalunya semua orang boleh mengakses uh, menggunakannya tanpa memerlukan wi wifi password untuk menggunakannya. Jadi, bila Wi-Fi atau hotspot ini boleh digunakan oleh semua orang, jadi ada kebarangkalian untuk Wi-Fi ini boleh dimasuki oleh orang-orang yang berniat jahat. Okay, seperti hacker ataupun peceroboh. Okay, jadi dengan gunakan public Wi-Fi ini, hacker akan uh, masuk ke dalam uh, connection yang dipancarkan dalam Wi-Fi ini. Jadi hacker ini akan cuba memintas apa-apa saja jenis data yang melalui public wifi ini. Jadi, apabila pelajar menggunakan public wifi ini untuk uh, membuat uh, komunikasi sama ada gunakan messaging ke gunakan uh, apa gunakan software untuk berhubung antara satu sama lain dan sebagainya jadi hacker ini mempunyai kemampuan untuk memintas apa-apa sahaja data yang melalui public wifi ataupun free hotspot uh, tersebut. Jadi sebab itu digalakkan pelajar-pelajar gunakan uh, Wi-Fi sendiri ataupun hotspot sendiri supaya tidak semua orang uh, mampu untuk uh, cuba mengakses data-data uh, yang digunakan oleh para pelajar untuk menghantar data okey semasa menggunakan software-software komunikasi okey itu adalah aspek pertama aspek yang kedua adalah tentang sniffing and A man in the middle, MITM, attack on Wi-Fi. Okey. Uh, perkara ini berlaku apabila pelajar-pelajar uh, uh, sebelum ini pernah masuk uh, satu Wi-Fi yang di mana settingnya pelajar-pelajar telah simpan di dalam laptop. Tetapi pada keesokan harinya, bila pelajar masuk ke Wi-Fi tersebut, Wi-Fi tersebut akan connect ataupun bersambung kepada new connection yang namanya sama seakan-akan wi uh, Ma, seperti yang apa yang pelajar uh, telah masuk pada uh, semalam okey pada uh, yang sebelum ini jadi bila pelajar nampak nama connection ataupun nama wifi tu adalah sama jadi uh, mangsa akan terus masuk ke wifi yang mereka anggap sebenarnya sama tetapi sebenarnya uh, wifi access itu telah direka oleh man in the middle asalnya oleh hacker untuk membolehkan hacker itu mendapat akses penuh kepada connection yang bersambung kepada komputer mereka. Okay, jadi uh, mangsa yang telah uh, bersambung dengan connection ataupun sambungan ini mereka akan uh, tidak perasan data mereka sebenarnya telah terus dihantar kepada hacker dan bukannya pada Wi-Fi yang mereka sambung sebelum ini. Jadi Uh, serangan melalui wireless attack adalah agak berbahaya sebab uh, hacker ataupun penceroboh mempunyai kemampuan penuh untuk memintas apa-apa saja data yang dihantar oleh mangsa di dalam uh, menggunakan public wifi ataupun free hotspot tersebut. Okey. Serangannya seterusnya ...adalah serangan uh, email and messaging attack. Okey, jadi serangan-serangan ini... ...lebih kepada penggunaan... ...apa-apa saja software... Uh, ...service ataupun apps... ...untuk tujuan komunikasi, okey. Misal kata... ...contoh-contoh uh, dalam slide ini adalah... ...WhatsApp, Telegram dan email. Jadi, bagaimana mekanisme email dan messaging attack berlaku? Okey, pertama sekali... ...kita tengok WhatsApp dan Telegram, okey. Jadi, kalau untuk WhatsApp dan Telegram, misal kata uh, hacker itu dia akan menghantar uh, message uh, yang direka atau kita panggil fabricated, okay? yang diubah suai untuk memancing mangsa untuk membuka apakah uh, yang ter terdapat di dalam mesej tersebut. Jadi uh, uh, hacker itu uh, menghantar mesej yang palsu. Jadi apabila mangsa membuka mesej tersebut, okey, Uh, mesej tersebut mungkin mengandungi attachment atau mempunyai program seperti antivirus eh, seperti virus maafkan cikgu seperti virus malware uh, hidden program backdoor program yang terus akan dimasukkan di dalam uh, smartphone mangsa jadi dengan cara itu jadi uh, hacker akan secara tidak langsung akan dapat mengakses apa-apa saja ah uh, device atau smartphone yang telah uh, memasang atau memuat turun uh, mesej yang telah direka oleh hacker ini. Jadi, apa-apa saja mesej yang diterima oleh orang-orang yang tidak dikenali, pelajar-pelajar uh, tidak digalakkan untuk membukanya sebab uh, apa mesej ini mungkin mengandungi uh, virus ataupun apa-apa uh, saja program yang boleh memudaratkan uh, smartphone uh, dan dibas para pelajar. Okay. Cara kedua adalah email spoofing. Okay. Email spoofing adalah di mana hacker dia akan menghantar email yang direka dalam bentuk tertentu yang dimasukkan dengan attachment ataupun link di mana apabila link tu dibuka okay, uh, oleh mangsa, mangsa tu akan beranggapan bahawa mereka dibawa ke tempat untuk untuk memasukkan data-data yang tertentu di dalam website-website yang tertentu lah. Misal kata, okay, uh, mungkin pelajar mendapat email daripada CIMB ataupun Facebook untuk mengesahkan bahawa uh, uh, mangsa atau para pelajar perlu memasukkan password untuk membolehkan uh, akaun para pelajar diverifikasi. Tetapi sebenarnya, email itu dia hanya mengumpan para pelajar untuk memasukkan password ataupun nama user dan sebagainya supaya uh, hacker ataupun penceroboh dia boleh gunakan data yang diberikan oleh mangsa uh, untuk mengakses uh, akaun yang digunakan oleh mangsa. Jadi dengan itu akaun yang digunakan uh, oleh mangsa boleh dihack ataupun boleh diakses atau boleh diceroboh -di oleh hacker. Jadi apabila Pelajar-pelajar uh, menerima email yang tidak dikenali digalakkan untuk terus delete email tersebut supaya apa-apa uh, saja cubaan untuk mendapatkan maklumat-maklumat daripada pelajar uh, tidak dapat dilakukanlah. lah, okay, sebab apabila uh, user atau uh, ataupun pun uh, mangsa uh, uh, apa domain data telah diambil oleh uh, hacker, jadi dari situlah hacker akan cuba menceroboh apa-apa saja akaun yang dimiliki oleh pengguna tersebut. Sama ada akaun bank, uh, akaun uh, media sosial dan sebagainya. Jadi, apabila menerima email-email yang tidak dikenali, digalakkan supaya pelajar-pelajar delete terus okay, email ataupun mesej-mesej yang tidak dikenali atau tidak diketahui kesah kesahihan dia. Okay. Okey, para pelajar, serangan yang seterusnya adalah serangan social engineering, okey, social engineering attack, okey, di mana untuk serangan ini, okey, terdapat beberapa aspek yang akan uh, cikgu kupas, okey, pertama sekali tentang download attack with Java, okey, di mana kalau para pelajar menerima apa-apa sahaja uh, apa attachment sama ada dari dari dalam email. Dari dari dalam messaging software seperti telegram, whatsapp dan sebagainya. Okay, jangan uh, memuat turun attachment itu uh, sesuka hati. Cek dahulu dari manakah sumbernya sebab dengan download uh, atau memuat turun uh, software yang kita tidak ketahui kesah kesahian dia atau sumbernya dia akan mengakibatkan uh, kita akan install atau memuat turun software-software uh, yang memberi kesan kepada kita, uh, kita punya device. Lah. Okay. Misalkan macam cikgu terangkan sebelum ini, software-software uh, itu mungkin uh, virus, uh, backdoor program, malware dan sebagainya yang mengakibatkan uh, kita punya device seperti smartphone, laptop dan sebagainya akan dijakiti oleh virus-virus uh, tersebut ataupun program-program tersebut yang boleh mengakibatkan kesan buruk. Okay, jadi tidak digalakkan pelajar-pelajar untuk memuat turun apa-apa saja jenis attachment, software, program dan sebagainya dari sumber yang ti kita tidak kenali. Okay. Kemudian, uh, jangan uh, pelajar juga digalakkan untuk tidak uh, mempercayai apa-apa jenis, jenis uh, panggilan telefon ataupun panggilan daripada app, app messaging daripada orang yang tidak dikenali sebab orang-orang ini mungkin uh, akan menyamar okey menyamar seperti orang yang kita kenali tetapi sebenarnya tidak okey sebab itu uh, topik ini dipanggil social engineering di mana uh, bila kita uh, kita kata-kata tentang social engineering ia adalah di mana uh, orang yang cuba menyamar Uh, seperti orang yang betul tetapi sebenarnya tidak. Okay? Jadi orang yang menyamar itu mungkin mempunyai niat yang tidak betul. Jadi dia akan mereka uh, dia akan engineer sebuah account atau sebuah entiti atau seorang seseorang yang macam orang yang betul, okay? orang yang berautoriti tetapi sebenarnya uh, orang itu adalah orang yang palsu ataupun akaun tu adalah akaun yang dibuat-buat. Okay? Jadi para pelajar, mesti berhati-hati bila berinteraksi di dalam social media. Okey, kita kena lihat uh, adakah akaun Facebook itu asli ataupun tidak. Kita boleh lihatlah dari, dari situ mungkin uh, kalau apa akaun yang asli dia letakkan gambar dan sebagainya. Tetapi kalau akaun yang tidak asli, dia mungkin tidak meletakkan gambar uh, dan tidak meletak apa-apa info yang meyakinkan. Okey, jadi pelajar-pelajar kena lihat balik uh, ...account yang kita apa... ...kita connect atau... ...friend with, okey supaya... ...pelajar-pelajar tidak... Uh, ...terkena, okey tidak terkena... ...dengan apa-apa uh, saja... ...cubaan yang tidak baik oleh... ...sesiapa saja yang gunakan... ...kaedah social engineering attack... okey untuk mengumpan mangsa dia... Uh, ...untuk mendapatkan... Uh, ben, uh, ...sesuatu... ...dengan cara tidak betul lah, sama ada... Uh, ...mendapatkan... ...apa... Uh, duit ataupun wang daripada akaun yang bukan milik mereka uh, mendapatkan apa faedah-faedah yang tertentu lah. Okay, jadi pelajar-pelajar uh, tidak digalakkan okay, untuk senti senti apa orang kata uh, sentiasa berkomunikasi atau terus berhubung dengan orang yang tidak kenali. Okay, jadi di dalam Facebook itu dalam Facebook uh, dalam Facebook dalam sosial media seperti TikTok Uh, Instagram dan sebagainya, okay, uh, macam cik, uh, cikgu guru katanya tadi tidak digalakkan untuk meletakkan nama nama penuh, uh, nombor IC, alamat dan sebagainya yang mempunyai data-data uh, uh, yang sensitif yang boleh digunakan oleh uh, penyamar untuk melakukan sesuatu yang tidak baik uh, kepada kita. Okay, jadi itu adalah yang dipanggil sebagai social engineering attack. Okey, jadi kalau pelajar lihat di sini ada beberapa proses, okey, uh, bagaimana uh, social engineering attack ini dilakukan. Okey, pertama sekali uh, attacker perform reconnaissance attack. Okey, dalam proses ini uh, apa uh, penyerang dia akan lihat okey dari aspek apa dia akan uh, melakukan serangan. Okey, sama ada dia serang uh, dengan menggunakan okey uh, mungkin perbualan Mungkin menghantarkan dokumen-dokumen uh, tertentu Menghantar program-program tertentu untuk melakukan serangan Okey Proses kedua pula, okey Pengguna dia akan menerima email ataupun mesej Di mana dalam email itu atau dalam mesej itu Mungkin mempunyai uh, attachment Okey, program ataupun software Ataupun apa-apa sahaja uh, Bentuk uh, program uh, File, okey di mana kalau user itu um, uh, user ataupun uh, mangsa apabila dia download uh, program itu ataupun file itu dia akan terus masuk ke dalam apa uh, device mangsa sama ada smartphone, laptop dan sebagainya uh, jadi program itu dia akan execute atau dia akan menjalankan fungsi-fungsi menjalankan fungsi-fungsi yang menarik data-data uh, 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 sensitif uh, mangsa okay. jadi dari situ dia akan dia akan curi data-data Pengguna dari segi nama, nombor kad melala, nombor akaun bank dan sebagainya. Okay? Dan dari situ program itu dia akan menghantar data-data ini balik semula kepada penceroboh ataupun penyerang yang menghantar uh, fail yang mengandungi attachment ataupun uh, uh, program yang berbahaya tadi. Okay? Jadi uh, daripada gambar ini, kita lihat okay, bagaimana senario social engineering attack berlaku. Okey para pelajar, kalau sebelum ini cikgu telah terangkan mengenai cyber security awareness, kesedaran mengenai keselamatan cyber. Okey, untuk bahagian ini pula, cikgu akan terangkan tentang cyber security discipline. Okey, apakah disiplin-disiplin yang diperlukan di dalam keselamatan cyber? Okey, terdapat beberapa cara untuk mengelakkan daripada uh, ancaman cyber. Okey, kalau pelajar lihat di sini ada beberapa iaitu okey pertama sekali mengenai secure password. Okey, macam cikgu terangkan sebelum ini, okey, pastikan password yang digunakan oleh para pelajar adalah password yang hanya para pelajar saja tahu, okey, bukan orang lain, okey. Gunakan uh, password yang sukar di uh, teka oleh orang lain. Okey, itu adalah cara cara uh, mengelakkan uh, serangan cyber yang pertama. Yang kedua adalah two factor authentication. Okey, di mana untuk yang yang kedua ini uh, apabila pelajar gunakan apa-apa saja servis uh, ataupun software dan sebagainya, pastikan dia mempunyai uh, feature two factor authentication. Okey, di mana feature ini uh, menyebabkan uh, akaun para pelajar lebih selamat sebab dia memerlukan dua jenis um, verifikasi. Okay, um, kalau dalam contoh ini verifikasi menggunakan password dan pin number. Okay, jadi contohnya apabila pelajar menggunakan Facebook, okay, apabila pelajar masukkan username dengan password di dalam uh, sebuah laptop, okay, kemudian laptop tu akan menghantar uh, satu lagi kod pin number. Okay, jadi pin number ni akan dihantar selalunya kepada uh, device seperti smartphone okey sebab smartphone selalunya uh, ha, uh, seorang pengguna atau seorang user dia memerlukan satu smartphone okey untuk yang uh, orang kata uh, kepunyaan individu tersebut jadi bila two factor authentication uh, diwujudkan, jadi user kena masukkan uh, username dengan password di dalam laptop itu dan laptop itu akan menghantar pin number di dalam smartphone uh, user tersebut. Jadi daripada smartphone tu user akan um, lihat okey nombor pin number dan pin number itu pula akan dimasukkan uh, ke dalam ruang kosong di bahagian uh, pengisian pin di dalam laptop tersebut. Jadi maksudnya di sini ada orang kata dua layer okey dua dual layer of protection okay? di mana user bukan saja terpaksa masukkan uh, password tetapi user perlu masukkan pin number yang hanya di dihantar ke, kepada smartphone yang berdaftar dengan akaun Facebook tersebut jadi maksudnya di sini apabila hacker uh, uh, dia mendapat info tentang username atau password semata-mata mereka tidak dapat masuk dalam akaun Facebook tersebut mereka juga perlu uh, mempunyai akses kepada smartphone uh, pengguna uh, baru mereka boleh masuk ke, kepada akaun tersebut tetapi kalau mereka tidak ada uh, jadi dia akan lebih sukarlah sebab itu two factor authentication digalakkan dipasang oleh uh, para pelajar apabila menggunakan apa-apa saja servis uh, yang memerlukan uh, account authentication okey yang ketiga adalah securing mobile device okey macam cikgu katakan sebelum ini untuk membolehkan uh, kita punya mobile device seperti smartphone dan sebagainya lebih selamat. Uh, cikgu galakkan semua pelajar untuk uh, masukkan antivirus. Kemudian pastikan operating sistem kita itu tidak uh, dilakukan dengan sebarang jailbreaking ataupun routing. Okay. Kemudian browsing securely. Okay. Di mana kalau pelajar melayari, melayari internet, pelajar cuba lihat di bahagian address bar browser atau pelayaran internet tersebut. Di mana kalau browser itu dalam keadaan selamat, sama ada dari segi data yang dihantar adalah uh, telah di telah dikunci atau di encrypt. Okey, cuba pelajar pastikan uh, address bar uh, para pelajar gunakan untuk masuk dalam website tertentu bermula dengan https. Okey, s bermaksudnya secure. Okey, selalunya sebelum ni kebanyakan website menggunakan protokol HTTP. Okay, tetapi untuk lebih memastikan apa-apa saja data yang kita hantar di dalam internet adalah lebih secure ataupun telah di-encrypt, telah dikunci, gunakan uh, kaedah meletakkan S okay, di di dalam uh, apa alamat website supaya connection yang kita hantar di dalam uh, web browser adalah lebih selamat dan telah di-encrypt ataupun telah dikunci. Okay? Kita lihat. Dalam contoh ini, dia bermula dengan HTTPS. Okey. Kemudian, pastikan uh, akses kepada apa-apa saja pendrive yang digunakan oleh pelajar. Uh, hanya boleh diakses oleh orang-orang tertentu saja. Tidak boleh diakses oleh orang-orang lain. Supaya uh, tidak ada cubaan untuk masukkan uh, apa program ataupun virus di dalam uh, pendrive tersebut. Okey. Kemudian, seperti cikgu katakan tadi... Aa, apabila berkomunikasi menggunakan internet, aa, menggunakan aa, messaging software de dengan menggunakan email dan sebagainya, pastikan komunikasi-komunikasi tersebut aa, menyokong aa, proses encryption, okay supaya data atau imej e yang dihantar tidak di boleh dibaca terus oleh hacker atau penceroboh. Okey, kerana mesej itu telah dikunci dengan gunakan encryption feature. Okey, kemudian pastikan data-data yang Uh, pelajar gunakan uh, mungkin gunakan laptop orang lain ataupun ataupun menggunakan uh, komputer di cyber cafe dan sebagainya pastikan uh, pelajar delete balik fail-fail ataupun data-data atau, atau ataupun informasi yang sensitif okey supaya data itu atau informasi itu atau program itu atau fail itu tidak digunakan oleh orang lain untuk tujuan tidak baik okey kemudian uh, Kemudian uh, fizik uh, pelajar juga boleh menerapkan physical security measure okey misal kata kalau uh, pelajar uh, uh, meletakkan laptop di atas meja pastikan laptop itu dikunci dengan menggunakan kekunci kun kinding stand dan sebagainya okey supaya orang tidak mudah untuk mencuri uh, laptop yang berada atas meja itu okey kemudian pastikan pelajar mengelakkan daripada terkena dengan serangan Uh, phishing, okay? Di mana email yang dihantar oleh penyamar, uh, di mana mengandungi link, di mana kalau link itu diklik oleh para pelajar, uh, para pelajar akan dibawa ke sebuah website palsu yang meminta pelajar untuk uh, memasukkan data-data yang sulit seperti nama, uh, IC, nombor akaun bank dan sebagainya. Jadi dari situ elakkan daripada uh, membuka apa-apa saja e apa-apa saja mesej yang diragui, okey, sebab dari situlah uh, hacker ataupun penceroboh mencuri data-data kita. Okey, para pelajar, untuk di bahagian ini pula, cikgu akan terangkan apakah aspek-aspek yang kita boleh buat untuk mengelakkan sebarang isu dari segi keselamatan cyber, okey. Okey, untuk bahagian ini kita akan lihat dari aspek malware. Okey, macam yang cikgu katakan sebelum ini, malware adalah apa-apa saja software yang terdapat di dalam komputer yang mempunyai fungsi-fungsi yang tidak baik. Okey, bisa kata contoh-contoh malware adalah virus, uh, backdoor, spyware, ransomware dan sebagainya. Okey, jadi di sini uh, semua poin-poin uh, point -point ini cikgu ambil daripada artikel yang bernama Okay, cyber security behavior among higher education student in Malaysia yang telah uh, ditulis pada tahun 2017. Okay, jadi dalam poin-poin ini, okay, uh, cikgu ada letakkan beberapa warna okay, untuk menunjukkan uh, tindakan yang uh, dilakukan oleh uh, responden di dalam artikel ini. Okay, di mana kalau berwarna hijau ini menunjukkan tindakan tu banyak dilakukan oleh responden. Okay. Kalau yang berwarna kuning ini adalah di mana hanya sesetengah responden sahaja yang melakukan benda tersebut. Tetapi kalau uh, poin ini berwarna merah menunjukkan kebanyakan responden berbuat demikian. Okay. Kita lihat poin yang pertama. Okay. Opening an email attachment from stranger. Okay. Seperti cikgu katakan tadi digalakkan untuk tidak membuka sebarang email daripada orang yang kita tidak kenali. Okay? Jadi, kebanyakan responden bertindak dengan betul okay? untuk poin yang pertama ini. Okay, poin yang kedua, opening an email attachment with interesting subject line. Okay? Untuk uh, poin yang ini pula, sebahagian daripada responden dia membuka okay, email yang mempunyai uh, email yang, yang mempunyai tajuk yang menarik perhatian okey jadi ingat ya walaupun Tajuk itu menarik perhatian. okay? Kita jangan buka ya, sebab kadang ia adalah salah satu uh, taktik yang digunakan oleh hacker untuk memancing, okay? Untuk memancing mangsa-mangsa uh, uh, yang terkena serangan uh, phishing attack, okay? okay kemudian uh, very sure about status of antivirus software in PC, bermaksud sesetengah saja responden yang pasti tentang status antivirus di dalam uh, device mereka. Okay, jadi seperti yang cikgu katakan sebelum ini, pastikan antivirus para pelajar dalam keadaan uh, sentiasa dikemas kini dan sentiasa update. Okay, untuk melang apa-apa saja malware yang baru yang cuba menyerang uh, device para pelajar. Okay. Kemudian opening and email attachment with multiple attention maksudnya uh, para pelajar bertindak betul untuk tidak membuka sebarang email ia mempunyai uh, apa file-file uh, yang tertentu okey pelbagai jenis file yang tertentu okey jadi jangan buka ya sebab file-file attachment ini mungkin mengandungi uh, file program yang mempunyai fungsi-fungsi yang boleh merosakkan uh, komputer para pelajar okey kemudian yang uh, poin yang seterusnya send something is wrong if computer run extremely slow ini bermaksud kebanyakan responden dia sensitif atau uh, dapat uh, mengesan apabila komputer mereka berjalan berjalan atau beroperasi dalam keadaan perlahan bermaksud komputer mereka telah dijangkiti oleh virus okey kemudian semua responden bertindak betul okey dengan uh, memasang antivirus anti spyware dan firewall uh, software di dalam komputer mereka okey di, di mana kalau antivirus software ni digunakan untuk menghalang virus. Okey, anti spyware ni pula untuk menghalang apa-apa saja uh, spyware program, okey. Spyware program adalah uh, program yang direka untuk mengintip, okey, untuk mengintip dan mencuri apa-apa saja data atau informasi yang sulit di dalam komputer uh, mangsa, okey. Kemudian kalau firewall ni pula, dia mengelakkan apa-apa saja connection komputer yang tidak dibenarkan daripada memasuki atau uh, bersambung dengan komputer mangsa. Okay. Kemudian kita, kita lihat poin yang seterusnya. Willing to download material from unsecure uh, site. Okay. Ini bermaksud responden, uh, sesetengah responden, dia masih lagi okay, masih lagi sanggup untuk download apa-apa saja material, program, uh, file daripada uh, site ataupun website apa, ataupun sumber yang tidak diketahui kesah kesahihan dia dari segi keselamatan okey ataupun uh, dari segi security dia okey jadi macam cikgu katakan sebelum ini kepada para pelajar okey kalau boleh jangan download apa-apa saja software daripada sumber yang tidak dipercayai okey kemudian apply security patch as soon as possible okey maksudnya uh, para pelajar uh, para pelajar atau para responden di dalam artikel ni menunjukkan sebahagian saja yang yang selalu update uh, operating system. Okay. Uh, sama juga macam ni, kalau antivirus kebanyakan memang install tetapi untuk operating system, misal kata macam uh, iOS, Android, Windows 7, iMac dan sebagainya, okay, pelajar, uh, para pelajar atau para responden, dia kurang menitik beratkan uh, mengemaskini operating system. Okay. Kemudian, poin yang kedua terakhir, Okey, kebanyakan responden uh, memang okay mengamalkan uh, mengimbas uh, PC mereka, device mereka dari sebarang uh, virus okey atau sebarang malware yang boleh masuk ke dalam komputer mereka, okey. Dan poin yang terakhir sekali, kebanyakan responden tidak patuh adalah di mana kebanyakan responden memang sanggup okey untuk memasang atau uh, memuat turun apa-apa saja software free daripada internet, okey. Jadi Ingat ya, para pelajar kebanyakan hacker memang kebanyakan hacker dia menggunakan freeware. Okay, freeware ni maksudnya software ni boleh didapati secara free dari internet. Okay, jadi walaupun software ni adalah free, okay, uh, percuma dia akan mempunyai uh, kebarangkalian untuk hacker untuk masukkan apa-apa saja malware yang berbahaya di dalam freeware ini. Okay, misalnya kata uh, dia akan masukkan spyware, ransomware virus dan sebagainya supaya uh, bila kita install freeware ni kita juga menginstall apa-apa saja virus yang yang berbahaya lah yang akan masuk dalam komputer kita dan akan memusnahkan komputer kita okey berdasarkan fungsi-fungsi yang ditetapkan oleh uh, hacker ataupun penceroboh itu tadi okey okey behavior yang kedua yang kita akan lihat adalah dari segi penggunaan password okey jadi kalau pelajar lihat a uh, poin-poin di sini okey kebanyakan pelajar menggunakan password yang tidak uh, mengikuti mengikutiti pattern-pattern di dalam keyboard Misal kata kalau password yang terlalu mudah se uh, seperti contoh a uh, password 1234 okey a uh, password uh, apa 1678 okey jadi dari situ banyak responden tidak menggunakan password jenis itu sebab password yang sebegitu lebih mudah diteka oleh orang lain okey kemudian kebanyakkan responden tidak berkongsi okey password dengan orang lain bagus okey kemudian kebanyakan responden dia menggunakan pelbagai password untuk pelbagai aplikasi yang berlainan okey maksudnya dia guna satu password untuk satu app tetapi gunakan password yang lain untuk apps yang berlainan okey jadi dari situ dia akan memberi kesempatan kepada hacker untuk uh, untuk hack atau menceroboh kepada semua account kalau account tu mempunyai password yang sama okey tetapi malangnya a uh, kebanyakan responden dia tidak menggunakan kombinasi a uh, password yang lebih secure atau lebih selamat okey dalam contoh ini ingat ya password yang lebih secure selalunya kita Kombinasikan dia dengan penggunaan uh, huruf kecil, lowercase, huruf besar, uppercase Masukkan atau selitkan dengan nombor dan masukkan dengan special character Seperti add, okay, uh, underscore dan sebagainya okay. Jadi ingat ya, pasuk yang bagus pelajar kena kombinasikan dengan huruf besar, huruf kecil, nombor dan apa-apa sahaja special character Seperti add, underscore dan sebagainya Okey tetapi kebanyakan pengguna dia menggunakan password lebih daripada 8 karakter okay, jadi ingat ya lebih panjang password okay, lebih bagus sebab lebih sukar untuk hacker untuk uh, untuk hack atau menceroboh kepada akaun kita okay, tetapi malangnya kebanyakan responden dia menggunakan password berdasarkan informasi-informasi uh, yang personal maksudnya uh, dia gunakan uh, apa nama kereta, nama kucing, nama dia sendiri. Okay, nama aa, pelajar sendiri sebagai password. Jadi, itu memang tidak boleh dilakukanlah, Lah, okay, sebab ini memberi kemudahan kepada hacker untuk meneka apakah password yang digunakan. Okay. Kemudian, sebagai responden, dia aa, jarang atau tidak pernah menukarkan password. Okay. Mereka menggunakan password yang sama semua hidup. Okay. Jadi, cikgu galakkan para pelajar untuk setiasa tukar password ya supaya Uh, bila hacker dapat sahaja password tertentu uh, bila ah uh, bila para pelajar masukkan password yang baru uh, jadi hacker tidak dapat uh, uh, menceroboh kepada akaun yang kita ada okey kemudian okey uh, kebanyakan responden dalam artikel itu dia tidak menggunakan feature usage of remember my password option okey okey uh, jadi cikgu galakkan supaya kalau apa kalau browser yang digunakan oleh para pelajar kalau dia gun, dia keluar notifikasi remember my password kalau boleh digalakkan untuk tindak, tidak menggunakannya okey kecuali kalau para pelajar menggunakan laptop sendiri okey tetapi kalau para pelajar menggunakan device yang dikongsi bisa kata dalam aa, lab komputer, dalam cyber cafe dan sebagainya digalakkan untuk tidak menggunakan feature ini ya supaya kalau orang lain gunakan laptop atau gunakan komputer yang sama, nanti takut orang tu pun juga boleh mengakses uh, akaun uh, para pelajar. Jadi ni akan mengakibatkan kebocoran data sensitif lah. Okay? Kemudian para responden juga, dia tidak pernah okay akan, atau kurang uh, menulis uh, password yang mereka gunakan di atas kertas dan sebagainya ya. Sebab kalau kita tulis atas kertas dan sebagainya kalau kertas tu hilang atau diambil orang lain jadi dia akan memberi peluang pada orang lain untuk menggunakan password yang di, uh, ditulis itu untuk mengakses akaun para pelajar Okay? kemudian yang tak ais sekali uh, sebahagian daripada responden dia tidak menggunakan uh, feature never use hint to recover forgotten password ya yeah? jadi kalau boleh digalakkan untuk tidak menggunakan hint ya yeah? sebab kalau para pelajar menggunakan hint ini akan memberi kemudahan sedikit lah pada hacker atau orang yang uh, berniat buruk untuk masuk ke dalam akaun para pelajar. Okay? Jadi, itu adalah Cyber Security Behavior on Password Usage. Okay, dan terakhir sekali adalah tentang uh, penggunaan, okay, uh, kalau pelajar lihat dalam gambar ini, ini adalah contoh uh, penggunaan uh, password yang kuat okay, untuk mengelakkan, Orang atau hacker lebih mudah untuk akses kepada akaun para pelajar di mana kalau kita lihat gambar ni dia ada menggunakan kombina kombinasi nombor aa, menggunakan lower case upper case tu dia menggunakan special case okay special symbol seperti at arrow aa, aa, apa aa, palang underscore dan sebagainya okay jadi ini adalah contoh aa, password yang kuat okay untuk mengelakkan aa, akaun kita aa, di Ceroboh dihack hack oleh orang lain okey. Okey pelajar, untuk slide ini cikgu akan terangkan uh, mengenai cyber security behavior on phishing issue. Okey, pertama sekali cikgu ingin highlight kembali, okey, tekankan balik apa yang dimasukkan dengan phishing. Phishing adalah di mana apabila seseorang menyamar daripada syarikat tertentu atau organisasi-organisasi tertentu supaya uh, mereka boleh menghantar Email yang menyakinkan kepada mangsa mereka untuk membolehkan mereka uh, mengumpan mangsa mereka untuk memasukkan info-info mengenai uh, nama, nombor IC, uh, tentang info tentang akaun bank dan sebagainya melalui email tersebut. Okay? Jadi, apakah isu-isu apabila pelajar-pelajar menghadapi? Uh, um isu mengenai phishing. Okey, pertama sekali, a uh, kebanyakan responden menganggap bahawa uh, walaupun mereka sebagai seorang student, sebagai seorang pelajar, pelajar, mereka tidak akan menjari, menjadi target pada phishing attack. Uh, mungkin kerana mereka menganggap mereka tidak ada uh, kepentingan yang boleh uh, orang kata Uh, orang yang melakukan phishing ini mengambil tindakan okey sebagai contoh pelajar ya, uh, sebagai seorang pelajar mungkin kita tidak ada maklumat tentang akaun bank tetapi sebenarnya tanggapan itu adalah tidak tepat kerana uh, uh, yang melakukan phishing ini mungkin boleh mengambil info-info dari segi uh, apa alamat tempat tinggal dan sebagainya dari dari segi alamat tempat tinggal itu Uh, orang yang melakukan phishing ini dia boleh mengetahui dengan lebih lanjut mengenai keluarga kita. Okay? Jadi jangan menganggap walaupun kita sebagai seorang student kita tidak akan dapat uh, serangan daripada daripada phishing attack. Okay? Sebab kita juga mempunyai hubungan dengan keluarga kita yang di mana keluarga kita juga mempunyai informasi-informasi yang boleh digunakan oleh phishing attack untuk memancing. Info-info uh, mengenai malu uh, maklumat account bank dan sebagainya. Okay, kemudian sebahagian pada responden juga uh, sanggup okay untuk um, me mengklik hyperlink di dalam email message. Okay, ingat ya kalau uh, siapa sesiapa yang menggunakan phishing attack mereka selalunya menggunakan hyperlink. Okay, jadi hyperlink ini akan menyebabkan uh, mangsa Uh, dia klik hyperlink itu dan pergi ke website yang tertentu yang mungkin mereka menganggap website tersebut adalah betul tetapi sebenarnya website itu telah direka atau difa difabrikasi oleh uh, uh, orang yang melakukan phishing ini. Kemudian di dalam website itu dia akan meminta um, apa mangsa memasukkan uh, apa informasi-informasi uh, yang tertentu, misal kata dari segi username Uh, password dan sebagainya dan dari segi situ uh, penyamar itu akan mendapat info-info itu dan menggunakan untuk tujuan-tujuan yang tidak betul lah. Okay. Kemudian, uh, para responden juga uh, mengatakan mereka tidak mudah percaya kepada email yang mengandungi uh, kontes uh, ganjaran dan juga hadiah. Okay. Maksudnya, mereka tidak betul. Namun begitu, uh, sebagian daripada responden tidak menggunakan URL yang mengandungi https ingat ya pelajar kalau URL yang mengandungi https adalah uh, dia mem, um, merupakan connection yang uh, mengandungi uh, encryption jadi apabila pelajar menggunakan connection URL yang mengandungi https um, bermaksud connection yang digunakan uh, digunakan oleh pelajar untuk menghantar data kesemua data itu adalah di dalam bentuk enkripten ataupun dikunci. Jadi tidak akan dapat dibaca oleh orang yang cuba memintas uh, connection atau sambungan tersebut. Okay, Jadi para pelajar juga boleh melihat uh, connection itu adalah secure dengan melihat uh, simbol padlock ataupun mangga di dida dalam browser yang pelajar-pelajar gunakan. Okay, Dan kemudian untuk mengelakkan kita daripada kena uh, dengan uh, phishing attack Okay, digalakkan untuk uh, para pelajar untuk memasukkan URL di dalam browser. Okay, jangan klik uh, link itu tetapi kita uh, hafal link yang terdapat dalam email itu, kita cuba klik di dalam browser itu. Adakah uh, browser itu membuka website yang sepatutnya ataupun mungkin browser itu akan redirect atau pergi ke uh, apa ke website yang orang kata direka oleh uh, oleh uh, yang melakukan phishing attack itu. Untuk uh, memancing uh, mangsa mereka. Okay. Okay. Kemudian apabila uh, membuka email yang dihantar oleh orang-orang tertentu atau orang-orang yang kita tidak dikenali, janganlah kita memberi informasi uh, yang uh, sulit uh, seperti contoh nama, nombor IC, alamat tempat tinggal, uh, maklumat tentang akaun bank kepada sesiapa sahaja. Okay. Sebab uh, in, uh, apa, informasi ini sepatutnya hanya diketahui oleh pelajar-pelajar itu sendiri atau orang yang uh, berhak untuk mengetahui informasi ini dan tidak boleh diketahui oleh orang lain. Okey, kemudian dari uh, dari segi masa ke semasa, okey, uh, para pelajar juga uh, mesti sentiasa uh, meningkatkan ilmu tentang fishing knowledge, okey, sebab berdasarkan uh, apa artikel yang cikgu tunjukkan sebelum ini, sebahagian daripada para pelajar tidak meningkatkan uh, ilmu mereka tentang fishing knowledge. Ingat ya, uh, orang yang melakukan fishing attack ini mereka akan sentiasa memperbarui taktik-taktik mereka untuk bagaimana untuk mengumpan mangsa-mangsa uh, mereka. Jadi, para pelajar juga perlu sentiasa meningkatkan ilmu tentang bagaimana orang yang melakukan fishing attack ini uh, melakukan uh, apa uh, jenayah mereka untuk mengumpan... Uh, mangsa mereka, mangsa-mangsa mereka untuk kepentingan mereka sendiri. Okey, kemudian uh, slide yang terakhir adalah mengenai cyber security behavior on social engineering issue. Okey, jadi cikgu halakan balik apa yang dimasukkan social engineering issue adalah di mana orang uh, seseorang yang menyamar uh, membuat uh, atau mereka akaun di media media sosial Uh, supaya mereka nampak seperti uh, orang yang betul entiti yang genuin tetapi sebenarnya mereka adalah seorang yang penyamar Okay, jadi uh, kalau kita lihat poin-poin ini uh, terdapat banyak poin yang orang kata dipraktikkan oleh uh, uh, user atau pengguna ataupun student untuk mengelakkan mereka daripada terjebak di dalam social engineering issue Okay, pertama sekali kita lihat uh, Poin yang pertama, not interested in reading social engineering issue. Jadi kita lihat di sini, uh, separuh daripada responden tidak minat untuk membaca tentang social engineering issue. Ingat ya, ini adalah uh, serangan uh, security, cyber security yang amat rancak pada masa kini di mana banyak orang yang um, orang kata menyamar. Okey. Menyamar untuk mendapatkan maklumat-maklumat penting daripada mangsa mereka. Jadi, kita kena sentiasa alert. Okey. Sentiasa mengambil tahu tentang uh, social engineering issue supaya kita tidak terjebak dengan penyamar-penyamar uh, yang cuba mengambil kesempatan terhadap kita. Okey. Yang poin kedua pula, okay? kebanyakan uh, responden bertindak betul. ya. Mereka tidak Uh, apa reveal atau diorang orang tidak mendedahkan username dan password kepada sesiapa saja okey jadi ini tindakan yang betul ya jangan kita sesekali mendedahkan kita punya username dan password kepada orang, -orang lain kecuali diri kita sendiri okey kemudian kita sebagai seorang student kita pun ada akan menjadi target atau menjadi target kepada Uh, orang yang melakukan social engineering attack ya sebab uh, kalau social engineering attack ni dia tidak akan melihat kepada status kita sebagai student atau uh, bukan student okey sebab social engineering isi, uh, attack ni bukan saja berkisarkan tentang duit kadang kala dia berkisarkan tentang uh, di, um, apa orang kata tujuan untuk memalukan orang lain dan sebagainya jadi uh, jadi uh, para pelajar kena berhati-hati ya apabila orang yang menyamar uh, mula mendekati kita melalui social media Okay, jadi kebanyakan responden bertindak tepat tidak respon kepada apa-apa saja call message atau email daripada orang yang uh, menyamar tetapi uh, friendly terhadap kita Okay, jadi orang yang ingin berkenalan terhadap kita tu kita kena ambil sikap berhati-hatilah Okay, jangan respon atau jangan message atau jangan email tanpa sebarang sebab yang munasabah Okey, kemudian uh, kebanyakan responden juga bertindak betul dengan tidak memberikan sebarang password kepada sesiapa saja walaupun orang itu ingin membantu kita dari segi untuk mungkin kita ada kesukaran untuk akses ke dalam Facebook dan sebagainya. Jadi kalau ada orang itu meminta password daripada kita dan orang itu adalah mengaku daripada Facebook, okey, wakil daripada Facebook, kita jangan sekali memberi password kepada mereka. Okey. Kemudian not feeling intimidated with question by someone. Okey, jadi sebahagian daripada responden mereka berasa mereka agak ongkata kuatel lah apabila ditanyakan soalan secara secara menakutkan oleh seseorang. Okey, jadi ingat ya, apabila seseorang yang kita tidak kenali, tidak kenali cuba bertanyakan soalan yang menakut-nakutkan kita, kita jangan takut ya sebab Uh, mereka ini uh, menggunakan taktik-taktik sebegitu untuk menakutkan kita supaya kita berasa panik dan apabila uh, kita panik, kita akan mula memberi informasi-informasi yang orang kata yang sulit kepada mereka dan mereka, dari situ mereka akan exploit segala informasi-informasi yang kita beri untuk tujuan-tujuan tidak baik. Okay? Jadi, para pelajar kena menyiapkan diri. Okay, jangan sekali takut dengan apa-apa saja uh, orang kata ugutan atau orang yang ingin menakut nakutkan kekain kita dengan soalan-soalan untuk supaya kita boleh memberi informasi-informasi yang sepatutnya mereka tidak boleh tahu. Okay. Kemudian, tindakan kebanyakan tind responden bertindak betul okay, dengan tidak berkomunikasi dengan siapa saja walaupun mereka nampak okay, nampak macam bersipati dengan kita. Okay. Jangan ya. Kita jangan berkomunikasi dengan siapa saja yang kadang-kadang bukan menyamar nampak macam bersipati terhadap kita. Okey tetapi sebenarnya mereka tidak okey dan terakhir sekali uh, kebanyakan responden bertindak betul untuk tidak uh, memaparkan atau tidak mendedahkan sebarang informasi sulit uh, untuk sebarang jenis apa keadaan okey ingat ya informasi sulit hanya kita saja yang perlu tahu orang lain tidak perlu tahu walaupun orang itu mengatakan mereka daripada LHDN ke daripada Kementerian Kesihatan dan sebagainya kerana mereka perlu bertanya benda itu berdasarkan um, apa orang kata kehendak kehendak undang-undang okey mereka tidak boleh uh, sewenang-wenangnya uh, meminta maklumat-maklumat itu daripada telefon daripada Facebook daripada Instagram dan sebagainya tidak boleh ya mereka perlu berurusan atau mereka perlu dapatkan maklumat-maklumat itu uh, orang kata direct daripada kita secara bersemuka tidak melalui perantaraan uh, email, mel uh, media sosial media dan sebagainya okey jadi itu antara contoh-contoh uh, isu yang para pelajar perlu peka supaya uh, para pelajar boleh bertindak dengan tepat untuk mengelakkan para pelajar terjebak okey dalam isu-isu cyber security okey jadi itu adalah antara contoh-contoh uh, disiplin yang cik, uh, para pelajar boleh amalkan supaya para pelajar tidak menjadi mangsa Uh, di dalam uh, cyber uh, cyber security issue okay, jadi di, di situ itu saja okey uh, ilmu informasi yang cikgu boleh kongsikan dengan para pelajar jadi cikgu minta maaf jika terdapat uh, salah salah kata okey uh, uh, atau salah info yang cikgu berikan secara tidak sengaja jadi uh, Uh, jadi cikgu minta maaf. Okey, jadi kalau para pelajar ada sebarang soalan, sebarang informasi, sebarang kemusykilan dan sebagainya, para pelajar okey boleh type di bahagian komen atau bahagian chatting. Okey, jadi guru-guru facil facilitator akan membantu para pelajar untuk mendapatkan jawapan yang lebih tepat. Okey, jadi sebelum cikgu undurkan diri, jadi cikgu minta maaf sekali-kali sekali lagi jika ter terdapat sebarang Uh, salah kata, okay, tersilap maklumat, okay, jadi uh, kalau para pelajar ada soalan dan sebagainya boleh uh, uh, type di ruang komen, okay, semoga kita berjumpa lagi di masa yang akan datang, okay, terima kasih para, para pelajar, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, okay, terima kasih semua.